apakah itu protokol tegak sini? Saya pernah. Tapi saya rasa Jo ada kan? Dia ada pernah tengok ini kan? Saya pernah buat dulu. Dengar saya tahu saya pernah buat. Dia pernah pak. So pernah. Ikut ini kan? Ah, ya betul ikut tu. Ya. So ini adalah step dia. Betul? Ah ini betul betul ini step dia. Betul. So hari ini kami akan go through ini adalah optimization step. Okay. So before that, maybe saya pilih tu. Okay. So okay, before that, di mana saya nak setkan optimization punya folder? You nak saya setkan ke mana? Dekat ni boleh. Boleh, boleh, boleh. So saya buat satu pro cost matching. Okay. Optimization. Optimization lah. Okay. Optimization. So okay. Ini folder dia. Okay. So di mana template kami untuk optimization? Actually, dekat sini sudah ada satu. Experiment. Okay. Lepas new experiment. Lepas tu tugas saya tadi adalah template untuk optimization. Yep. 01. Yep. So tekan sini. Okay. So actually semua step tu you ikut sahaja. So first thing, masih ingat kami nak kirakan SDN 2.5. Dari mana kami boleh dapat? So apa maksud SDN? Sekejap saya lupa. SDN tu stands for standard deviation electronic noise. Okay. So basically, yang step ini untuk kami akan setkan voltage untuk fiksi dengan PE di mana negatif juga. I see. So kenapa ada rules ini? Sebab negatif tu semua orang subjektif. Sampai ada orang kata saya nak dapat 20, 30, 40, 50 kan? Yes. Tapi dalam flow punya konsep, kalau you nak letakkan optimum punya signal, yang negative signal tu mesti daripada 2.5 times SDN daripada to baseline. Yeah. So kami akan kira, kami akan kira berapa baseline dia. Maksudnya nanti RFC yang kami dapat tu dia mesti lebih daripada ini, barulah kira dia optimum. Apa maksud optimum signal? Kalau you tak ada, you kurang daripada sini, maksudnya dia masih dalam electronic noise region. Maksudnya okay. Signal tu belum optimum. Okay. Ada kan itu clear? So, macam mana kami tempatkan SDN ni? Tempat tu, kami kena pergi CST. CST. Kami kena cari latest punya baseline. CST, okay. Ya, CST. So, sekarang report. CST tu kena baseline mana? Zati. Okay, saya boleh cari. Okay. Hari ini kami run CST report. Ini adalah satu hari bulan November. Oh, so, dia akan based on baseline Julai 29. Okay. So, sekarang saya kena cari Julai 29. Ini 29. Rasanya yang paling paling lambat sekali. Ini ya? Yap. Tadi yang pertama tu yang tu kot, dua yang selepas tu. Yang ini. Yep. So baseline dia kami nak cari, ini adalah baseline record. Yep. Dari baseline record kami ada FC standard deviation electronic noise. So sekarang kami hanya dua parameter saja, iaitu fiksi dengan PE. Okay. So fiksi punya ialah 21.6, lepas tu PE adalah 23.4. Okay. So kami guna 23.4 lah ha. Okay. So sekarang kita kena kira times 2.5. Ya, times 2.5. Sure. So times 2.5 tu berapa? 23.6. Yep. 59. Ah. Yang satu lagi 21 point berapa? Masih ingat? 3. Ya. So berapa? 21.3 times 2.5. 53.25. Okay. 53.25. Yeah. So kami tulis 53 sahaja ha? Okay. Kami sudah ada ini. Kami sudah siap pertama. Okay. So sekarang kami sedang buat application. So you hanya ikut saja. So first thing do, you sudah okay.
Okay. So second tu, you kena run that unsaint control at low flow rate. Okay. So di mana unsaint control kami? Okay. So you nak guna mana satu control? Dia ada yang tadi empat. So kami ada lima tube. Lima tube tadi, ah, yeah. Betul. So of course tube tiga, tube empat dengan tube lima tu you tak boleh guna. So, jadi positif. Yep, single. Ini adalah positif. Yep. So you tinggalkan dua ni. So tube yang ini ialah you tak letakkan itu CD3P, ah. Tapi you letakkan negative serum. Dua-dua yep. Pun negative serum. Yep. Oh, ini tak ubah lagi. Tak ubah. Ada yang ya. So yang ni kami letak positif serum ke negatif? Yang negatif, negatif. Ini negatif. Ha, so yang dua tu negatif serum. So satu lagi ialah ini ada satu both. Kami letak. Yep. So di mana kami nak letak? So kami try dulu. So ambilkan sampel. Ambilkan sampel. Yang tip nombor terletak kan? Ya betul. Ha. So, tip nombor dua. Satu itu dua. Ha, so kita tak ada auto. Satu tip kedua. Ya, boleh saya ambil sampel? Saya nak sampel. So, first thing tu, unseen tu sama penting. Unseen ini langsung setkan di mana voltage tu. So, macam mana kami nak set voltage? First thing tu, you kena applykan boost. So, sebabnya you setkan voltage, you kena tengok Pixie tu mesin lebih daripada 53, PE tu mesin lebih daripada 59. So, sekarang kami kena run gun unseen low flow rate. Lepas tu, semasa nanti you run gun, okay. Dekat itu forward scatter A. Adakah you faham apa maksud top plot ni? Singlet. So, singlet tu semasa forward scatter A dengan H, singlet tu mesti 45 degree dekat sini. Betul. So, macam mana kalau you adjust? Sebab sometimes dia macam macam ni. So, you boleh adjust semasa you guna forward scatter aerial scaling. You boleh pergi sini. You boleh pergi laser, lepas tu forward scatter aerial scaling. So, kalau dia macam ni, you nak naikkan, nombor ni kena turunkan. Yeah. So, basically, yang sentence ketiga tu, ialah untuk adjustkan forward scatter aerial scaling supaya dia ialah 45 degree dekat sini. Okay. So, ini adalah step ketiga. Okay. Okay. Step keempat, selepas you run, you akan pergi tengok forward scatter dengan side scatter. Mm-hmm. Betul? So, forward scatter dengan side scatter, basically, you hanya ada satu lymphocyte sahaja. So, you kena placekan itu lymphocyte dekat kotak ini. Sebab sometimes, kalau you memang tak pernah buat itu optimization, maybe ia akan dekat sini. So, objektif dekat sini ialah make sure lymphocyte you adalah dalam skill. Jangan keluar dalam skill. Sebab kalau push down luar, nanti you tak boleh nampak. Itu ialah step keempat. Step kelima, lepas tu, selepas you adjust, so sekarang you akan tengok fixie voltage. You akan mula pergi adjust fixie voltage dengan PE voltage. Macam mana? Iaitu, you kena fulfillkan yang ini, target dia mesti more than 2.5 SDM. Okay. Boleh? More than 2. Okay. Okay. Itu ialah 5. Okay. Adakah itu clear? Okay. Then, selepas you buat itu, kalau you sudah adjust fixie dengan PE, itu adalah guna unseen punya control. So, you sudah tahu di mana negatif region you. So, lepas tu, you akan guna single stain control, iaitu fixie single stain dengan PE single stain, you akan acquire. Lepas tu, itu positif. Lepas tu, kami kena tengok adakah dia ada compensation atau spillover atau tidak. So, sebab yang ini, ha, you ada buat application setting. So, saya sekarang nak beritahu apa itu application setting. Kalau you ada buat application setting kan, semasa you run sample, sepatutnya you kena apply dua kali. Di mana application setting? Mesti you lama tak ada benda. Kalau you pernah buat set ini, application setting tu mesti dekat sini. So sekarang you guna yang mana satu? New. Ini dia tadi 24 hari. 24/8. Ini. So apa biasa ke? Dua ni.
kan data hitam kan. Data hitam. So tu kita sebab kita ada import kita punya eksperimen. So saya sebelum tu boleh show saya yang latest punya data tak dengan setting latest punya data yang mana satu satu boleh tengok. Semua semua data. Semua semua ni data. Ah betul. So saya tengok data dulu. Semua ni latest. Ini adalah apa? Negative control. Ah betul. Negative control tu dekat mana? Go one. Nah, betul. Lepas tu yang ni, negative control dengan lima seminar lima. Ni adalah dua semua control yang berbeza. Ini adalah positive control. Ya, ni commission. So, sebab tu dia punya tak sangat lah. Di kuasa you kenapa ada dua population? Sebab ni bukan sel. Ni adalah komersial punya. Komersial punya serum. Dia positif control. Dia sebenarnya dia cell line pun. Bukan yang saya. Sebab saya pergi berita saya positif control itu komersial. Adakah you referring kepada itu serum? Ataupun you referring itu lymphocyte donor? Sekarang mana satu yang komersial? Serum. Kalau serum tu, dia tak ada kaitan sebab serum tu ialah by the lymphocyte. So, sini still lymphocyte kan? So, kenapa lymphocyte dekat sini ada dua... You feel what I mean? Ini macam ada dua... Population. So, kalau berbanding kepada negatif tu... Memang saya tu. Kenapa negatif tu cantik? Negatif sebab serum betul serum kita. Full. Yang kita punya, yang komersial memang jadi macam tu. Tapi ho, for me ho, serum tu dia tak ada kaitan dekat formal scatter dengan size scatter. Apa yang you boleh nampak formal scatter dengan size scatter ialah lymphocyte. Itu ialah daripada donor lymphocyte. So actually dia tak ada kaitan dengan serum. Faham maksud saya? Sebab serum tu adalah dia by pada lymphocyte. Semasa formal scatter dengan size scatter, dia adalah lymphocyte. Make sense tak? That's why saya sekarang dapat kenapa lymphocyte itu yang negatif tu dia cantik. Sebab dia guna toner lymphocyte dan lymphocyte. Tapi nanti masa nanti tengok. Jadi kita punya lymphocyte. Lymphocyte dan body dah. So, adakah semua yang ini guna? Adakah anti negatif body yang guna semua adalah donor lymphocyte yang sama? Sama, mesti wajib. Kenapa dia tak ubah? Kenapa bentuk dia tak ubah? Positif memang akan sebab saya tak referring itu positif ke negatif. Sekarang saya hanya tengok bila positif dia macam ada dalam population. Saya sekarang referring ini. Pakai yang position. Tapi kenapa kita akan serum tak hidup? Serum tu ialah forensis. Tapi sekarang saya kata size tengah kuat awak. Ini yang akan cantik tapi kenapa dia? Saya salah fikir lah. I'm not very sure. So that means may not be only lymphocyte lah sama tu sel. Are you? Yeah. Because you are using the donor lymphocyte. I mean negative. Tapi bukan di serum tau. Bukan ni yang ambil. Macam yang cakap, it could be macam ambil-ambil kan? Bukan. Sama because the they are telling me negative control should 1, 2, 3 using the same donor lymphocyte. If using the same donor lymphocyte, I will expect the compound forward scatter and size scatter is the same. Because now I'm referring the donor lymphocyte. Tapi nak try yang hari ni buat punya positive control tengok dia macam mana. You boleh faham maksud saya tak? Sebab donor, sebab forward scatter tentang size scatter tu yang lymphocyte tu dia tak ada kaitan dengan serum kan? So, rupa dia tak akan bagi saya lah. Sebab donor lymphocyte tu still lymphocyte. Dia ada baik atau tidak, dia still lymphocyte. Still lymphocyte. Tapi kenapa selepas tu dia akan ubah bentuk selepas dia positif tak tahu. Itu saya pun tu senang. Kenapa macam ni? Memang selalu dia bentuk sikit. Tapi graf dia main kurus. Yang tu kita bancur kan? Kita bancur. Sudah lain.
but for me, it shouldn't either be a high choice or a high choice. Ini pasti kontrol yang lalu. Ini pasti kontrol. Ya, very anti-human pasti kontrol. Ya. Yeah. Saya takut dalam ni ada limfosit juga. Of course lah kita ada. Kalau tak tak ada. Sila kita ada limfosit dengan serum. That's why lah ada result pelik sikit. Because it's not only the donor limfosit. Yang ni punya limfosit pun ada. Kan? Positive control serum. Maksudnya dia adalah rapid anti-human limfosit serum. Ia anti-human limfosit serum. Maksudnya dia tidak bind by the human limfosit serum. Kenapa? Kepama saya tak betul punya. Sekarang saya nak itu serum yang ada DSA. Ia bukan pergi buy pada human lymphocyte serum. Kenapa saya macam? Sebab positive control yang saya nak adalah serum yang ada DSA. Sekarang dia akan buy pada human punya lymphocyte serum. Sebab sekarang saya sama blur dengan apa yang ada dekat sini. Rabbit, human, maksudnya ada kit insert dia tak? Ya, dia akan main pada human yang pasal dia. Sebab dia dah lama. Apa saya google je lah. Apa dia? And human yang pasal dia. Oh, okay. Dalam cell, patient. Sebab dia serum. Ya, yang kami nak ialah serum yang ada TSA. So, dia tak sepatutnya pergi buy pada lymphocyte. I'm not sure lah. Macam kepama saya macam saya nak sesuatu. Betul lah. Ya, you ya, saya nak lah. Ya, saya nak serum yang ada DSA. Bukan dia pergi buy pada lymphocyte serum. So yang itu saya rasa dia anti, maksudnya dia akan buy pada lymphocyte serum. So I think it's a different concept yang saya. Yeah, that's why ubah dia ubah. I don't think you kena ubah. Nah, kepala ni akan ubah. Kalau kena donor lymphocyte yang sama, ia sepatutnya kehaman saya lah. Power scatter dengan size scatter, sebab kami hanya rujuk kepada lymphocyte. You should have this one. Sebab same donor lymphocyte. Same lymphocyte. Ini cantik kan? Negatif tu cantik kan? So negatif, AB you pun boleh dapat yang ini. Ya. DR you pun boleh dapat yang ini. Ya. Just that, semasa positive control, mukanya you sudah berubah. Dia tak sepatutnya akan berubah sebab dia guna donor lymphocyte yang sama. Yang akan berubah ialah signal intensity fluorescent effect ini sahaja. Faham. Faham. Saya rasa kita baca dulu lah kot. Ya, ya, ya. You baca dulu. Saya... Semua kan simpan? Ya, you baca dulu. I think... Ya. Anti human. Ha, anti human. Ha, anti human. So, ya. Yeah. Dia tak suruh nak kasi positif tu.
kalau nak PhD kena ambil